Alamak tadi budak tak shopping lah tu. Lalu kadang-kadang air surut, cuba tadi keluar. Oh, sekarang surut kan balik? Ini air ke sana naik ya. Lalu sini buat penuh air, buat kalau tak boleh keluar sama sana. Hilang kaki. Ya, cakap sikit tau. Sini. Boleh, sini. Sini baru sana boleh? Boleh. Alam Siang masak semua tiba perah tu. Sangkut dengan umpan duk ni.
Layaran dekat tengah hati nampak je payah di payah dah masuk tak lah selang tak masuk nanti balik buat kalau masuk selang ni selang ni boleh panggil ke selang lah tu selang ni kan mantap tu lah. Berjaya untuk selesai. Okay. Apa pagi mandi ada tanah bareng ya. Nani ni dah pakai. Bye bye. Sedang. Masuk kiri. Masuk kiri lepas tu.
Okay, dah.